Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pada hari yang mulia ni saya nak kongsikan dengan anda portable gaming SSD terbaru dari Western Digital iaitu WD Black P40. Bila saya guna portable gaming SSD dari WD ni, saya agak terkejut sebab performance yang saya dapat tak seperti yang diiklankan dekat kotak dia. Kalau perbezaan tu sekitar 10% saya masih lagi boleh terima, tapi dekat kotak dia tulis 2000 MB per second. Bila saya test, saya dapat hanya 500 MB per second. So, saya nak guna peluang ni untuk kongsikan dengan anda. Yang pertama sekali, kenapa masalah ni boleh berlaku. Yang kedua, cara untuk atasi dia, cara untuk kita dapat speed sebenar yang diiklankan dekat kotak dia. Dan yang ketiga, adakah speed SSD mempengaruhi in-game performance? Maksudnya, kalau kita guna SSD yang speed dia laju campur lesit macam WD Black P40 ni, adakah FPS dalam game kita dari 60 FPS dia boleh naik sampai 120 FPS? Nanti saya cerita dengan lebih detail, okey? Anda bersama saya Ashraf Jeffrey dalam channel YouTube Mona Lisa. Kalau anda belum tekan butang subscribe, pastikan anda tekan butang subscribe dan juga butang loceng yang ada dekat tepi dia. Jom. Okey guys, jom kita tengok apa yang kita akan dapat kalau kita beli WD Black P40 ni. Okey, kotak dia memang nice gila, packaging memang cantik, dan bila kita tarik keluar, alright. So, inilah dia WD Black P40. Design dia memang rugged habis, nampak macho guys. Dan di dalam dia ada bagi kepada kita satu USB-C dan juga adapter untuk USB-C ke USB-A. Macho gila guys. Inilah dia WD B40 Game Drive NVMe SSD. Design dia memang rugged gila, dan yang menarik ialah bahagian bawah dia ni ada dua light bar yang menyala dengan RGB. Okey, bila kita sembang tentang SSD ni, kita kena tahu benda yang paling basic tentang dia iaitu read dan juga write speed. Read speed ni dia refer kepada kelajuan kita untuk baca satu-satu data yang kita simpan di dalam SSD. Manakala untuk write speed pula ialah kelajuan untuk kita simpan satu-satu data masuk ke dalam SSD ni dari kita punya PC lah. Dan bila kita sembang tentang kelajuan read dan juga write speed ni, dia ada banyak benda yang mempengaruhi dia. Sebagai contoh, connection yang kita guna. Macam untuk WD P40 ni, dia bagi kepada kita kabel USB-C ke USB-C kan. So, kita akan cucuk ke port USB-C. Manakala USB-C tu sendiri, dia ada banyak jenis. Even USB-A pun sama. Kita ada USB-C 3.2 Gen 1, kita ada USB-C 3.2 Gen 2, kita ada USB-C 3.1 Gen 2. Ada banyak lah, dan benda ni memang mempengaruhi performance untuk SSD tu sendiri. Anda boleh anggap yang connection ni, USB port dekat kita punya PC, dekat kita punya laptop ni bagaikan satu pintu. Kita ada 2000 manusia, kita nak pindahkan dari tempat A ke tempat B, kita kena lalui satu pintu. Kalau pintu tu hanya boleh dimasuki 50 orang dalam satu masa, jadi dia akan ambil masa yang banyak untuk pindahkan manusia 2000 tadi dari tempat A ke tempat B. Tapi anda bayangkan kalau pintu tu boleh sumbat masuk 2000 orang serentak. So dia just ambil 1 saat saja untuk pindahkan manusia dari tempat A ke tempat B. Itu faktor pertama yang mempengaruhi kelajuan SSD itu sendiri. Yang kedua, kabel. Kadang-kadang kita ingat yang okey, pakai kabel USB-C mesti laju punya. Bila kita beli smartphone sebagai contoh, kita pun tengok, oh smartphone ni pakai USB, micro USB. Apa 2023 pakai micro USB? Slow gila kot. Better pakai USB-C. Kita ingatkan semua kabel dia punya speed tu memang laju, semua kabel USB-C laju. Actually tak. Ada kabel USB-C yang 2.0, ada USB-C 3.0. Jadi yang tu pun kita kena ambil kira jugalah. Lepas tu anda kena tahu speed yang diiklankan dekat kotak SSD. Macam contoh WD Black P40 ni, dia tulis dia punya speed adalah up to 2000 MB per second. And
biasanya kita tak akan dapat speed ni. Kita akan dapat lebih kurang macam plus minus 10%. 5% hingga 10% masih lagi boleh diterima. Kalau lebih dari 10%, sebagai contoh 2000 MB per second, speed yang kita dapat tu sekitar 1000 MB per second. Yang tu bermasalah, kita kena hantar warranty lah. Tapi kalau dia punya speed tu sekitar 1800 macam tu, boleh diterima lagi lah. Okey, untuk video kali ni kan, kita nak tengok performance untuk WD Black ni. Saya akan guna Crystal Dismark. Yang mana Crystal Dismark adalah software yang percuma. Anda boleh download dekat link yang saya sediakan dalam ruangan description box below. Dengan software Crystal Dismark ni, kita boleh dapat bacaan read dan juga dia punya write speed. Untuk eksperimen pertama saya test dekat saya punya laptop, iaitu Aorus 15G, yang mana write speed dan juga read speed tu saya dapat sekitar 500 MB per second. Seperti mana saya cerita di awal video tadi, rendah gila kot. Ini dah bukan 10%, bukan 5%, tapi lebih dari tu dah. Memang teruk gila. Tapi ada sebab dia guys. Ada sebab dia, sebab iaitu saya punya laptop, port yang saya cucuk tu bukanlah USB 3.2 Gen 2. So apa yang saya buat? Saya test dekat saya punya PC, yang mana PC saya tu ada USB-C 3.2 Gen 2. Speed yang saya dapat seperti yang anda dapat tengok sekarang, lebih kurang 2000 MB per second. Memang tepat dengan apa yang mereka iklankan. Nampak tak perbezaan bila mana kita cucuk dekat port USB yang betul? Kalau salah, speed yang kita dapat tu lemau gila, tapi kalau betul, memang gagah perkasa lah guys. So 2000 MB per second ni laju ke? Ini demonstrasi saya pindahkan file dari SSD ke dalam saya punya PC, dan juga file 4GB dari saya punya PC ke SSD. Tak sempat nak tengok pun berapa second, berapa saat yang diperlukan untuk pindahkan file yang bersaiz 4GB. Besar kot guys. Dan untuk WD Black P40 ni, apa yang menarik tentang dia, dia datang dengan dia punya own software. So dekat software ni kita boleh adjust macam dia punya, kita boleh check dia punya status, dia punya temperature semasa. Sebut tentang temperature, musuh untuk SSD ni bukanlah jatuh, bukanlah kita kata hentakan seperti mana hard disk, tapi ialah suhu. Makin tinggi suhu untuk SSD tu, makin tinggi lah possibility untuk dia rosak. That's why kita kena pantau betul-betul. Lagi-lagi kalau kita pakai portable SSD. Lepas tu kita boleh tengok juga dia punya live, dia punya kesihatan dulu macam mana. Dengan software dashboard ni juga kita boleh tengok dia punya real time performance. Lepas tu kita boleh guna tools. Tools ni adalah tools yang ditawarkan oleh brand-brand lain. Ada setting untuk kita format dan sebagainya. Dan last sekali, kita boleh adjust RGB yang ada dekat WD Black P40 ni. So ada beberapa efek yang kita boleh main. Macam contoh ada static. Lepas tu static pun kita boleh pilih lah branding dan sebagainya. Ada color cycle, ada comet, ada flash rainbow, ada starry night. Macam biasa saya suka color cycle lah. Color cycle adalah yang paling kita kata paling standard bila kita nak main dengan RGB punya produk ni. Last kali kita nak bincang tentang adakah performance SSD mempengaruhi in-game performance, ataupun adakah makin laju satu-satu SSD tu makin tinggi FPS yang kita akan dapat. Sebelum ni kita install dalam SSD yang 500 MB per second. So FPS yang kita dapat 60 FPS macam tu. Tapi bila kita pakai WD Black P40 ni, dia punya speed 2000 MB per second, adakah dalam game nanti kita punya FPS tu dari 60 boleh naik sampai 120? Untuk itu saya buat satu eksperimen. Saya install game ke dalam SSD ni dan saya install game dalam PC saya. Saya pantau guna MSI Afterburner. Saya buat beberapa kali benchmark. Secara average, apa yang saya dapat simpulkan kepada anda, kelajuan SSD tak mempengaruhi in-game performance. Anda pakailah speed SSD 10,000 MB per second sekalipun, FPS dalam game takkan naik punya lah. Cuma kalau dulu saya pernah buat perbandingan antara SSD dan juga hard disk, kita dapati yang kalau kita pakai SSD, loading time untuk satu-satu game tu akan jadi makin laju lah, which is secara teorinya betul. Tapi untuk tahun 2023, kebanyakan game yang kita main ni dah pun online. So dia bukan bergantung kepada, dia bukan dipengaruhi oleh kelajuan SSD ataupun drive tu sahaja. Dalam masa sama dia dipengaruhi oleh kelajuan internet dan juga server punya respons lah. Kalau kita punya SSD laju ataupun kita punya loading time tu laju gila pun, kita tak akan dapat masuk ke dalam game selagi internet dan juga server tu tak respons kepada kita. That's why
apa kita kata SSD ni tak mempengaruhi pun in-game punya performance, termasuk dengan loading time tadilah. Apa-apa pun anda kena tahu yang WD Black P40 ni bukan sahaja boleh digunakan dekat PC kita. Kalau anda ada PS5, anda ada PS4, anda ada Nintendo Switch ataupun anda ada Xbox, anda boleh guna dia compatible dengan konsol-konsol lain. Kalau anda berminat untuk beli WD Black P40 ni, saya sediakan link dalam ruangan description box below. Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bereboh. Jumpa lagi.